Susah kan nak buat makaroni goreng? Biasa orang buat makaroni and cheese kan? Kali ni kita buat cita rasa Asia makaroni goreng. Jom kita cuba dalam 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Caranya kita kisarkan dalam satu genggam kecil cili kering. Kemudian masukkan sedikit halia dan bawang putih. Lepas tu kita masukkan sedikit saja air. Kemudian kita kisar sampai sekata. Lepas tu panaskan minyak, kita masukkan bahan kisar kita. Tumis sampai dia pecah minyak. Lepas tu kita boleh masukkan dalam 2 sudu tomato puri. Kemudian kita masak sekejap sebelum kita boleh masukkan daging cincang. Lepas tu korang masakkanlah sampailah dia masak sikit. Lepas tu kita boleh masukkan Italian herb sikit. Masukkan sedikit lada putih atau lada hitam. Kemudian boleh masukkan sos tomato bagi lebih sikit. Kemudian kita boleh sambung masak sebelum kita masukkan sedikit garam mengikut sukatan yang anda suka. Dan kita masukkan sedikit perasa. Lepas tu kita boleh masukkan bahan sayur dia seperti carrot, celery, bawang holen dan juga cendawan butang. Lepas tu korang boleh masak sampailah dia layu sikit. Kalau rasa macam tak cukup kuah, boleh tambah sedikit saja air. Jadi dia berkuah sikit sebelum kita masukkan makaroni yang telah kita rebus. Lepas tu korang bolehlah kacau dia sampailah sekata, sampailah dia menyaluti semua. Dan akhirnya siaplah kita punya makaroni. Makaroni goreng ni simple je nak buat. Makan untuk makan dengan family atau makan dengan kawan mestilah best. Makaroni goreng paling simple korang kena buat dekat rumah. Buat sarapan memang terbaik. Selamat cuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi menarik.